Cuma kata para ulama, lumazah ini bukan terhad kita mengata kepada orang saja, tapi juga mengata atau mengutuk pada benda-benda yang kita tak perasan. Pertama, kata ulama, ada orang dia tak perasan, dia kutuk Allah Ta'ala. Ada? Dia kutuk Allah. Sebab itu, dalam satu hadis qudsi, kata Abu Hurairah, Allah telah berfirman dalam satu hadis qudsi, qala Allah Ta'ala, yashtimuni ibnu Adama wa ma yanbaghi lahu an yashtimani wa yukadzibuni wa ma yanbaghi lahu. Allah ada berfirman dalam hadis kursi, manusia keturunan Adam ini berani yashtimuni, dia caci maki aku. Padahal kata Allah, aku tidak layak pun dimaki oleh dia. Ini hadis riwayat Bukhari. Para ulama membahaskan siapa dia atas dunia ni yang berani caci maki Allah Ta'ala. Kata para ulama, orang yang caci maki Allah Ta'ala ini adalah orang yang mempertikaikan ketentuan takdir Allah pada dia. Contoh, Allah uji dia dengan kehilangan orang tersayang, meninggal anak ke cucu kesayangan, dia pun marah, mengamuk. Apa lagi kurang aku ni? Aku dah kau selalu, contohlah, selalu pergi masjid, aku bukan orang jahat, bukan orang dandut, bukan orang apa. Cucu aku pun takkan tak boleh nak tolong orang lain. Dia dah start nak mempertikaikan Allah Ta'ala. Ataupun contoh, rumahnya dilanda banjir. Ya Allah, why me, ya Allah? Kenapa aku? Dia tak tahu aku. Apa virus? Dia menyalahkan ketentuan itu. Ingat, di saat kita bertanya kepada Allah, why me? Why me, ya Allah? Kenapa saya, ya Allah? Allah tanya balik pada kita, why not? Kenapa aku tak boleh uji kau? Apa yang hebat sangat kau aku tak boleh uji? Apa ada apa-apa special ke yang aku tak boleh uji ni? Why not? Jadi ada orang dia tak boleh terima. Jadi nombor satu, kena jaga keceluparan kita ini, jangan sampai pertikaikan Tuhan. Yang kedua, kata ulama, jangan celupa mengutuk sembahan agama lain. Ini adab kita. Dan ini sangat penting untuk kita, khusus dalam konteks duduk negara berbilang kaum, berbilang agama ini. Allah Ta'ala melarang kita dalam surah Al-An'am mengutuk agama lain. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah. Jangan kau maki sembahan-sembahan selain daripada Allah. Apa sebab tak boleh? Fayasubbullaha adwan bighairi ilm. Kalau kau maki sembahan dia, nanti mereka maki Allah, kau tak boleh tahan. Kau tak boleh tahan. Surah Al-An'am ayat 108. Sebab itu saudara, seluruh dunia ada 9,900 agama di seluruh dunia. 70% manusia di dunia memeluk 5 agama utama, Islam, Kristian, Buddha, Hindu dan juga Yahudi. Dan ada ribuan agama-agama lain, agama-agama Pagan, Tenrikyo, Chow Dai, Ai, Kuan, Mandisma, Rastasfari, Zoroaster, Yazidisma dan berbagai lagi. Bukanlah bermakna kita ini bertolak ansur dan menerima kewujudan agama lain. Tidak. Kita tetap mengatakan bahawa lakum dinukum waliyadin. Mu agamamu, aku agama aku. Kita tetap percaya Allah Tuhan yang paling benar, tidak ada Tuhan selain Allah. Tetapi itu bukan lesen untuk kita bakar tempat sembahyang orang, ludah sembahan orang, tidak. Itu Allah tidak benarkan. Sebab setiap action akan ada reaction. Kalau you kacau sembahan orang, orang akan kacau masjid. Dan kalau masjid orang kacau, kita akan jadi marah. Kalau akhirnya berlakulah pergaduhan, pembunuhan dan berbagai. Itu yang kedua. Yang ketiga, kita tak boleh maki hamun penyakit. Tak boleh maki hamun. Penyakit tak boleh maki, termasuk COVID-19. Jangan dimaki hamun. Yang itu makhluk. Dan mereka bukan mereka suka-suka hati wujud, makhluk. Ada satu hadis Nabi SAW, kata Jabir bin Abdullah, dia nasihatkan pada seorang sahabat, la tusabbil humma fa innaha tuzhibu khataya bani Adam kama yuzhibul kiru khabasal hadidi. Jangan kau caci maki penyakit demam, kerana demam itu menghilangkan dosa-dosa anak cucu Adam sebagaimana alat peniup api menghilangkan kotoran pada besi. Hadis riwayat Imam Muslim. Kita sekarang ni kalau demam terus susah hati. Aduh, ini kalau test ni dua lain ni, terus kutuk. Jangan.
Demam, sesema, batuk itu normal. Itu pakaian manusia. Itu biasa. Bahkan Nabi dia punya demam lebih lagi daripada kita. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu pernah cerita, pernah sekali dia jenguk Nabi, ziarah Nabi sakit. Dia rasa dari Nabi, "Ya Rasulullah, innaka latu'aku waq'an syadida." Ya Rasul, panasnya. Kenapa berat sangat panas ni? Kerana kalau kita panas 40 darjah agaknya, Nabi double. Kan kata Nabi, ajal. Ya betul. Inni aku kama aku rajulani minkum. Aku kalau sakit aku double. Kalau orang lain 40 darjah Celsius, aku 80 darjah. Nabi Muhammad kata, zalika annalaka ajrain. Adakah Allah bagi dua penyakit demam pada Tuhan sebab nak bagi banyak pahala? Jawab Nabi, ajal. Zalika kadzalika. Of course, kata Nabi. Allah nak bagi aku double pahala. Hadis Bukhari Muslim. Apa lagi yang kita tak boleh maki? Isteri tak boleh maki. Tuan-tuan sebagai suami jangan maki isteri. Isteri bukan, dia jadi pendamping kita, peneman kita, bukan untuk dimaki. Tak layak maki isteri. Isteri kata Nabi dalam hadis dari Muawiyah bin Haidah, an tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza iktasaita wa iktasabta wa la tadrib wajah wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bait. Nabi, isteri ni jangan itu, jangan ini, ya? Dan jangan kamu maki hamun isteri. Hadis Abu Daud. Apa lagi tak boleh maki? Angin tak boleh maki. Tuan-tuan yang sedang bersiaran, pasang aircon dalam ofis. Tiba dia kata, aduh siapalah pasang aircon terlampau sejuk ni. Aduh, dia kutuknya angin yang sejuk. Ataupun siapa dia tutup kipas, panas lah pula. Dia mengutuk angin. La tasubbu riha fa idza ra'aitum ma takrahuna. Jangan kau caci maki angin. Panas lah, sejuk lah, banyak komplain betul lah. Ini tak boleh, itu tak boleh. Kalau kamu nampak apa yang kamu tidak suka pada angin itu, bacalah, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi wa na'udzubika min syarri hadhihi ar-rih wa syarri ma fiha wa syarri ma umirat bihi. Panjanglah doanya Nabi ajar. Angin jangan kau kutuk, kata Nabi. Jangan kutuk angin. Senyap Kalau keluar dari rumah tiba angin kuat, diam aja. Oh, kuatnya angin, aduh sejuk pula. Senyap ni. Apa lagi tak boleh kutuk? Ni ayam. Ni jarang kita tengok. Tuan-tuan, ayam tak boleh kutuk. Orang kita mengada-ngada makan kedai Arab, bagi nasi mandi, ni kambing ke ayam? Ayam. Cik, dia punya cebik bibir. Macam tak masuk surga lah kalau makan ayam ni. Tak betul. Kenapa tak makan ayam? Nah, makan kambing. Kambing ni sunnah. Ni orang mengaji tak habis. Ayam pun Nabi makan juga. Bukan kambing saja. Ayam pun Nabi makan. Sebab itu, kita tak dibenarkan maki ayam. Ya ke Ustaz, Nabi makan ayam? La ilaha illallah. Ada satu hadis kata Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu lahma dajjaj. Aku sendiri tengok Nabi makan ayam. Hadis riwayat Tirmizi. Janganlah kita perasan kalau makan kambing, masuk surga dah aku ni. Tak ada, makanlah apa saja pun insya-Allah halalan thayyibah, masuk surga semua, tak ada masalah. Jangan mencebik ayam. Ataupun jangan kita ayam berkukuk, kita baling ayam tu dengan kasut selipar, memekak pagi-pagi buta, jangan. Kata Zaid bin Khalid radhiyallahu an, Nabi pernah dalam satu hadis berpesan, la tasubbu dika fa innahu yuqizu lis-salati. Jangan kamu caci maki ayam, sebab tugas ayam adalah untuk membangunkan orang sembahyang. Hadis Abu Daud. Baik itu jangan kutuk ayam. Habis kalau saya makan kambing tak masuk surga, Ustaz? Tak, bukan kita cerita makan kambing, makan ayam ni masuk surga. Jangan menghina ayam. You tak makan, you punya pasal lah. Jangan nak sunnah tak sunnah dalam bab makan ini. Ini tak ada masalah. Bahkan kata Anas bin Malik, siapa kata Nabi pernah makan kambing bakar, penipu. Ma'akalan Nabi SAW khubzan muraqqaqan wala syatan masmutatan hatta laki Allah. Aku dijaga Nabi. Aku tak pernah sekali pun tengok Nabi makan roti lembut, dan Nabi tidak makan pun kambing panggang. Sampai dia wafat, aku tak pernah tengok. Aku tak tahu mana orang yang pernah tengok itu. Dia ni jadi bibik Nabi daripada kecil. Hadis riwayat Imam Bukhari. Sebab itu jangan kutuk. Jangan kutuk ayam. Apa lagi tak boleh kutuk? Jangan kutuk masa. Yang ramai dah menengok jam. Lama pula Ustaz ni. Kejap menengok jam. Lama pula Ustaz ni. Janji 9.40. Dah habis ni. Masa tak boleh kutuk. Qala Allah Azza wa Jalla, yu'zini ibnu Adam yasubbu dahra wa ana dahru
biyadil amru uqallibul lail wan nahar. Dalam hadis kursi kata Abu Hurairah, Allah berfirman, anak cucu Adam kurang ajar. Dia sakitkan hati aku. Dia caci masa. Sedangkan akulah pencipta masa. Di tanganku segala urusan. Aku yang membolak-balikkan malam dan siang. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi hati-hati, jangan kutuk. Kita pun katalah, Ustaz, tahun 2020 adalah tahun yang paling malang sekali. Kami tak ada job langsung, Ustaz. Memang coy, kata dia, tahun 2020. No, kena jaga mulut. Jangan sebut tahun 2020 tahun yang sial, malang, dek kerana adanya COVID-19. Banyak hikmahnya. Tuan-tuan jadi imam sepanjang Ramadan itu bukan hikmah lagi. Dapat duduk di rumah dengan anak-anak sembahyang, itu bukan hikmah lagi. Jangan cepat sangat mengatakan. Ataupun cepatnya dah sejam dah habis. Aduh, cepat betul masa berjalan. Aduh, cepat jalan. Kata Allah Ta'ala, wa ana dahru. Akulah yang menjaga masa, aku pencipta masa. Maka kalau dia mengutuk masa, maka dia mengutuk aku. Dan yang terakhir, ini juga mustahak untuk kita nak jaga keharmonian sesama kita. Jangan mengutuk nasab, keturunan bangsa seorang. Jangan kutuk. Hadis daripada Abu Malik Al-Asy'ari, Nabi sebut arba'un fi ummati min amril jahiliyah. Ada 4 perangai jahiliyah yang masih pekat di dalam tubuh umat aku. La yatrukununal fakhru fil ahsab wa ta'nu fil ansab wal istisqa bin nujum wan niyahah. 4 perkara yang masih pekat likat di dalam tubuh badan umat aku yang payah mereka nak tinggalkan adalah bangga dengan keturunan dia, mencela keturunan orang lain. Yang ketiga, minta hujan dengan buat perkara pelik-pelik. Dan yang keempat, meratap, merintih, menangis. Wah, itu tak dibenarkan. Itu hadis riwayat Imam Muslim. Jadi, jangan cela bangsa orang. Kita tak boleh cela orang India. Kita tak boleh cela orang Cina. Kita tak boleh cela, oh ini Bugis, oh ini Jawa, ini Kerala, ini Malbari. Tak boleh. Sebab kalau kita hina keturunan orang, itu bukan pilihan dia. Dia tidak minta dilahirkan jadi Jawa ke, jadi Malbari ke, jadi Uttar Pradeshi ke, jadi Gujarati ke, jadi Mamu, jadi Mama, jadi Mami. Dia tidak minta. Dia dilahirkan begitu. Jadi jangan hina satu benda yang orang tu tak boleh nak ubah. Dia sebagai bangsa apa. Sebenarnya banyak nak terangkan, tapi saya kira masa kita sekadar itu. Saya sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih di atas penganjuran program yang begitu baik ini, yang mana saya melihat daripada jauh pelaksanaan dan penganjuran program-program daripada pihak Warisan Ummah Ikhlas Foundation ini yang berkolaborasi bersama dengan penggerak-penggerak rumah ngaji, Quran Corner, Sahabat Al-Quran, dan disokong oleh keluarga besar kumpulan media Karangkraf. Tahniah kita ucapkan dalam usaha kita nak memartabatkan Al-Quran kepada masyarakat, bukan sekadar dibaca dan dilagukan, tetapi dipahami isi kandungannya. Saya kira sekadar itu. Sebelum berpisah, marilah kita menadahkan tangan, berdoa sedikit, mengambil keberkatan. Moga majlis kita diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma in kana rizqina fis sama'i fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana mu'siran fayassirhu wa in kana haraman fatahhirhu wa in kana ba'idan faqarribhu bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika. Atina ma ataita ibadika salihin. Ya Allah, kalau rezeki kami masih di langit, turunkanlah. Kalau di bumi, keluarkanlah. Kalau susah, permudahkanlah. Kalau haram, sucikanlah. Kalau jauh, dekatkanlah. Berkat waktu duhamu ini, berkat kecantikanmu, keindahanmu, kekuatanmu, kekuasaanmu, limpahkanlah pada kami segala yang telah engkau limpahkan kepada hamba-hambamu yang soleh. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa anil batila batila warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu multabisan alaina fanadil waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang benar itu sebagai kebenaran. Rezekikanlah kami untuk mengikuti pula kebenaran itu. Dan tunjukkanlah kami yang batil itu sebagai batil. Dan jauhkanlah kami daripada perkara batil itu. Dan jauhkanlah kami terkeliru di atas agama ini sehingga kami jadi sesat. Dan jadikanlah orang bertakwa sebagai pemimpin kepada kami. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.
kembali semula kepada Saudara Wallahu a'lam.